Ni dah. Ya. Awak jaga diri molek sana dah. Jaga diri, jaga hati, jaga mata. Ya, Allah. Awak tak suruh risahlah dah. Sama saya duduk ngaji jauh-jauh ni, awak aja dengar kok saya curang. Tak ada ke? Tak ada ke? Setakat ni tak ada lagi setakat ni. Tapi saya nak pesan ni dah. Hubungan kita lah ni percintaan jarak jauh. Jadi, saya nak pesan awak kita kena saling percaya lah. Saling percaya lepas tu, jangan ragu-ragu. Each other. Okey. Okey awak. Okay. Saya gila dulu ada. Gila dah. Bye. Ketika bila aku sendirian terkenang kenangan waktu kita bersama. Awak, sorry lah tak akak kau deh. Mari saya dah tidur hetek. Siapa sini tu tidur. Ni nak pergi kelas ni, mau bangun je ni. Sorry deh. Oh, iya kau. Dah tak apa lah. Dah saya telefon ingat kau. Awak tak sapa lagi kau kan kau. Apa tu, awak kan lah sana okey kau? Saya okey je. Cuma ni lah mata saya ni. Tahu masuk kelas tadi macam rabung je. Cik tak nampak lah kau duduk jauh. Oh, mata rabung. Dah tak apa gini saya. Saya beli spek lah kau. Lepas tu saya puh lah deh. Nanti siapa spek tu deh. Okay. Thank you deh. Eh, gua anu Fina tak kat telefon ni lama benar tak kontak dengan aku. Kau aku kena pergi kat you itu ya. Aduh. Sekejap. Awak ni Syami ke? Ha. Awak kenal mana saya? Eh, tak adalah. Macam mana nampak je. Kejap eh. Tak apalah. Saya pergi dulu. Terkenang kenangan waktu kita bersama. Pilu rasa hati. Awak. Kami. Awak ke apa tu? Tak ada. Saya mari tengok awak lah ni. Dah awak saya ke. Awak tak akak. Saya mesti awak tak balas. Awak sibuk mana kau? Kita kacak luar dah. Kami. Awak ragu-ragu dengan saya ke? Masa awak masuk library saat ni, awak nampak saya duduk sore je, okey? Kau nampak saya duduk dengan lelaki lain. Syami, saya ni jari kontak awak sebab saya kena duduk sibuk dengan study. Duduk, Fina. Saya rusing takut jadi berapa ke awak je sini. Yo, hak tu saya mari jauh sini ni. Mari sini ni. Dulu awak juga, ya, okey? Cinta jarak jauh ni perlu ke kepercayaan. Lepas tu, jangan ragu-ragu dengan pasangan kita. Hari ni, awak sanggup mari dari jauh sebab tak percaya kau saya. Dah. Tak apalah. Saya minta maaf lah dah. Saya mari kacau awak kau. Tapi saya buat gini, saya sebab saya kawuk juga dah. Dah tak apa, saya minta maaf. Mula-mula saya tak buat dah. Okey. Okey. Saya nak sambung study dulu. Kita jumpa malam ni boleh? Boleh. Spek awak saya beri kawuk tahu tak pakai kau? Pakar. Cuma tinggal kat hostel hari ni. Takpelah.
sambung, saya nak sambung study cuba main dah. Bye. Weh, Fina. Weh, macam mana? Ya, ya, gila kalau aku nampak dia terkejut aku. Eh, jap, jap. Awak ni Syami ke? Ha. Awak kenal mana saya? Eh, tak adalah. Macam mana nampak je. Kejap, eh. Ah, tak apalah. Saya pergi dulu. Awak, saya sangat mesin ni. Awak nak gaya saya duduk kapal mari. Awak duduk lelaki mata boleh? Oh, lho lah. Motong sok mu lah. Motong lah. Siapa dia lah rekod talib mu? Fina, Fina, Fina. Siapa pun. Hari awak, awak sikit. Stand up. Jeng, musim ni. Tak apa, tak apa. Dah buka apa dia yang dia tanya kita mau tu? Saya kaya rambut. Lepas dia saya duduk kapung tu, dia puh lah spek ni saya. Mati nak bagi lah mana. Awak spek cak wotek ke pun pakar. Awak sakit mata ni awak. Saya ada satu benda special untuk awak. Nak tahu? Ni dia. Barang baik punya. Khas saya beli ke awak. Mujur yang mu ada. Asyik baiklah mu ayat kat aku. Mesej kat aku dia nak mari sini. Halah. Ha. Aku nampak dia terkejut. Aku tahu tak apa dah. Orang Kelantan cakap terkejut. Berut eh? Terkejut berut aku. Berut. Betul lah. Aduh lah. Terima kasih lah, Deh. Lain kali mu jangan lupa backup aku lagi dah. Tak ada hal lah. Makan jom. Aku lapar lah. Lapar jom. Aku belanja. Bapalah aku curiga dengan Fina. Padahal dia tak curang pun duduk sini.